Pemasangan peranti satelit Starlink akan diperluaskan di kawasan yang mempunyai capaian internet lemah di seluruh negara termasuk di Sabah dan juga di Sarawak. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC telah memperoleh 10 daripada 30 peranti yang telah ditempah. Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital Tio Ni Ching berkata daripada 10 peranti itu, 4 telah dipasang di Universiti Teknologi MARA UiTM Kuala Pilah, Kampung Orang Asli Kemensah Gombak, Kampung Orang Asli Tonggang Tambun Perak dan Kampung Orang Asli Sungai Temun Johor Bahru. Kami memang juga dapat pohonlah feedback daripada Kementerian Pendidikan, daripada Kementerian Kesihatan dan juga KKDW supaya kita boleh tahu bahawa mana mereka rasa lokasi yang amat memerlukan equipment ini, kerana kita juga percaya bahawa kalau mungkin set ini bolehlah di peranti ini boleh dipasang di klinik desa sebagai contohnya ataupun di sekolah yang diperlukan. Jadi kami sudah minta ulasan daripada KPM, KKM dan juga KKDW. Kami masih tunggulah feedback mereka supaya kita boleh finalize mana lokasi yang kami nak pasang. Dan kalau memang kita rasa bahawa ini adalah satu cara penyelesaian yang cukup efektif, ada kemungkinan bahawa kita akan order lebih banyak supaya dia boleh digunakan. Kerana ini memang sangat, dari segi pemasangan peranti ini sangat cepat. It's almost like plug and play. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas melawat tapak pemasangan peranti satelit Starlink di Kampung Orang Asli Sungai Temun di Johor Bahru. Katanya Kampung Orang Asli Sungai Temun dipilih kerana berdepan dengan pencemaran frekuensi berikutan berdekatan dengan negara jiran Singapura. Kos bagi satu unit peranti Starlink berspesifikasi tinggi bernilai RM11,613 sesuai untuk komuniti. Sementara itu, Ni Ching menambah KKN tidak menerima sebarang laporan berhubung kesalahan penyebaran naratif kebencian yang dikaitkan dengan 3R semasa kempen PRK Dun Simpang Jeram dan Parlimen Pulai. Kementerian katanya akan terus melakukan pemantauan menerusi jawatan kuasa yang dianggotai MCMC, PDRM dan agensi berkaitan sehingga kempen pilihan raya kecil itu tamat.